Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala asyrafil anbiya wal mursalin Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrah sadri wa yassir amri wa hlul qadami amma ba'du. Kita nak baca kitab baru ni bantahan kepada Habib Munzi ya. Dan ni banyak bincang bab istirahah lah. Ada. Habib Munzi membolehkan istirahah minta tolong perkara ghaib lah kepada mayat pada semati tok ali tok ali. Ya. Habib Muzi berkata Muzi ini, di ini, ini. Habis dia. Habib Muzi ni Habib hak Indonesia lah. Kalau Habib Ali Zani Habib dia hanya Habib Muzi dia nak. Habib juga yang berada di Indonesia. Ha, dulu dia, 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 macam ketua lah dia. Istirahasa adalah memanggil Habib Muzi berkata Istirahasa adalah memanggil nama seorang untuk meminta pertolongannya. Untuk sebagai kelompok muslimi hal ini langsung dihukum syirik lah. Uh, minta tolong dengan seseorang nama seseorang. Nama bonus mereka itu hanyalah kerana kendakalan pemahamannya terhadap syariat Islam. Ayah kata bodoh lah. Kau lihat kata tak boleh kan? Walaupun ustaz tu guru sama pun. Ayah uh, kata tak boleh syirik tu. Ayah kata bodoh ataupun dangkal pemahaman. Pada hakikatnya memanggil nama seorang untuk meminta pertolongannya adalah hal yang diperbolehkan. Selama mana ia seorang muslim. Mu'min soleh dan diyakini mempunyai manzilah Ha, kedudukan yang tinggi lah di sisi Allah SWT Tak pula terikat yang masih hidup atau telah mati Hidup pun boleh, mati pun boleh ha, Ada masalah, seru lah atau oli, ya? Tak boleh Tak kira lah masih hidup atau telah wafat Kerana bila seorang mengatakan ada perbezaan dalam kehidupan dan kematian Atas manfaat dan mudarat Maka justru dirisaukan ia dalam kemusyrikannya atau tepang dia Dia kira Dengan izin Allah Nah Tolak dengan izin Allah tu Ha, apa kuasa Allah gapalah izin Allah ni nak. jadi kalau beri manfaat mudarat tu Allah saja hak tu ya la ilaha illallah poin dia situ je minta nak wali puja sembuh kubur gapo ko lah. sembuh berhalau gapo pun lah. selagi yakin hak sebenarnya berkuasa ni Allah SWT ta tak ada masalah manfaat mudarat hanya Allah tu baru syirik eh kerana seluruh manfaat dan mudarat berasal dari Allah SWT juga, maka kehidupan dan kematian tak boleh membuat batas. Dari manfaat dan mudarat. Mati ni tak boleh buat batas lah. Dia kata nak lah, kita cerita ni. Dia mati tu. ni ya, tak ada kuasa biasa lah. Kuasa roib. Kalau ada kuasa roib. Ya. Kalau benda-benda hak logik ni. Tak boleh minta. Rezeki kau. Nikah kahwin kau. Jodoh kau. Benda-benda hak. Hujan kau. apa kau. Benda zahir tak boleh buat. Dia boleh jadi. Sebenarnya kerja tu. Dia boleh buat. Jadi boleh ambil kerja tu. Minta dengan makhluk. Soalnya anggap makhluk tersebut telah sampai darjat ketuhanan ataupun mandak terima mandat ketuhanan yang diberikan oleh Allah. Anggapan gitulah Itu Ha tu jadi syirik bagi kita dia kata dok Dia kata hidup mati tak boleh membuat batas dari manfaat antarat kecuali dengan izin Allah SWT. Dia kata siapa mati hidup. Ketika seorang berkata bahawa orang mati tidak boleh memberi manfaat dan orang hidup boleh memberi manfaat. Ha, kita kata manfaat hakik, secara zahir, hakikat semuanya Allah. Tapi dia kata gitu lah Maka Idrissa kata telah jatuh dalam kekufuran kerana menganggap kehidupan adalah sumber manfaat dan kematian adalah mustahilnya manfaat. Padahal manfaat dan mudarat itu dari Allah SWT juga. Dan kekuasaan Allah tidak boleh dibatasi dengan kehidupan atau kematian. Itu dia kata lah. Ha, benda ni kita tengok sehari dua ni. Ustaz Angku dah kecek dah. Oh dah. Kursi boleh beri manfaat. Ah, ha, dah. Jadi istianah ni boleh lah. Minta tolong dengan makhluk ni lah. Ah, dia kata bodoh. Dia kata gitu. Lah. Macam ni. ni. Nak tak? Kita baca ni. Kita boleh faham lah. Siapa-siapa kecek tu ni ni. Tuan ni mati. Dah ambil munzir ni. sama saja ketika seorang berkata bahawa hanya doktor lah yang boleh menyembuhkan. Dan tidak mungkin kesembuhan datang dari selain doktor. Maka itulah membatasi kudera Allah SWT. Untuk memberikan kesembuhan yang boleh saja melalui doktor. Namun tak mustahil dari petani. Atau bahkan sembuh dengan sendirinya imunisasi. Ini dalam kitab dia kena lah akidahmu. Juzuk kedua kan. Halaman 75 yang ni dah. Habib Muzri juga berkata kesimpulannya saudaraku. Meminta pada para wali Allah Taala tidak ada syirik. Apakah yang masih hidup atau telah wafat? Minta tolong gapo hajat gapo untuk kubur gapo ni? Tak syirik dia kata lah apa-apa ni lah Habib ni. Kerana kita tak meminta pada diri orang itu, kita meminta padanya kerana kesalehannya, kerana ia ulama. Kerana ia Habib itu wali gapo? Kerana ia orang yang cinta ini Allah. Maka hal ini tidak terlarang dalam syariah ah, pa, da, da, dan dengan dalil yang jelas lah. Ah, tak terlarang dalam syariah. Lihatlah ada nama web dia. Majlis Rasulullah apa dia. Okey, baru jawab dah. Dari perkataan Habib Muzir di atas boleh ditarik beberapa kesimpulannya. Lah. Pertama, Habib Muzir menyatakan bahawa ada sekelompok muslimin yang menghukumi bahawa hanya sekadar memanggil nama seseorang untuk meminta pertolongannya secara mutlak adalah syirik. Uh, tanpa membezakan apakah itu istirahat kepada orang yang masih hidup ataupun sudah meninggal dunia. Bahkan Habib Mursi juga menghukum, memvonis, menghukum mereka dengan dangkalnya pemahaman mereka terhadap Islam. Ilmu unduh lah, tahap lah. Itu uh, kes, apa kesimpulan pertama. Kesimpulan kedua, Habib Mursi menyatakan bahawa minta dan beristirahat, minta tolong ya, minta, Ketika susah, terdesak ya, Kepada mayat yang soleh merupakan sebab yang diperbolehkan sebab musabak juga dia kata dan dan mendatangkan kemanfaatan macam duduk atas kerusi gegap begitu lah minta tolong dengan tokoh supo serupa dengan minta tolong dengan kerusi kau gapo kau doktor gapo dah bagi dia lah yang ketiga kesimpulan ketiga pernyataan Nabi Musa bahawa kerana beliau seorang mengatakan ada perbezaan dalam kehidupan dan kematian atas manfaat dan mudarat maka justru dirisaukan ia dalam musyrik yang nyata musyrik pula kalau beza dia manfaat masa hidup lain manfaat ketika mati ni lain dah ni tak ada manfaat dah kena direct tu dah kita katanya ada mati ke di alam ghaib alam ghaib ni Allah SWT taala lebih dekat dengan kita berbanding alam ghaib kubur dah uh, nak kalau wisal dekat nabi pun kena ada perantaraan mereka ni kena dunia apa macam-macam jadi lambat ni Allah SWT paling Maha mendengar paling Maha mengabulkan doa apa, apa perlu royak ke nabi tak wali ke apa lah. Ambil Kita anggap gitu Tapi dia kata serupa dah Dia jadi syirik pula Kalau kita beza Antara orang yang hidup Dan orang yang mati Bahkan orang seperti ini Menurut Habib Dungzi Dikhawatirkan terjerumus Dalam kekufuran eh? Jadi kafir pula Kata lain Hidup pada dunia Hidup pada kematian ni, Hidup pada barzah ni Kata-kata lain Kaf, Macam kape lah Mushrik pula dah yang keempat, sehingga Habib Muzir berkesimpulan bolehnya beristirahat minta tolong ketika terdesak kepada mayat dengan meyakini bahawa mayat ni semati tu tadi ni hanyalah sekadar sebab saja akan tapi datangnya kemanfaatan dan tertolaknya mudarat semuanya berasal dari Allah. Ha, tak bawa orang pergi tu lah nak guna syirik guna apa dah. Patut dengan izin Allah insya-Allah insya-Allah lah. <coughs> Biar dia hujung guna mojo, moja. dah. Yang kelima, Habib Munzir mempersyaratkan bahawa mayat yang boleh diistirahatkan itu yang boleh minta tolong gapo adalah mayat seorang mukmin yang soleh. Yang diyakini mempunyai manzilah Kedudukan di sisi Allah Kedudukan yang tinggi dah. Tak boleh terikat dia masih hidup Ataupun telah mafak Syarat pula <coughs> Jadi orang kapin tak ada mafak ke Sebab apa tak wali ya ha? soleh lah ya? Kerana yang akak tak wali soleh tu Boleh terima mandat ketahan ni masalah ni Dia boleh jadi dewa-dewa lah Itu masalah ni Wani, ni Kesanggahan ni eh? Ada sanggahan terhadap pernyataan-pernyataan Habib Munzi ini maka sebagai berikut. Pertama, Pernyataan Habib Munzir, istirahat adalah memanggil nama seorang untuk minta pertolongannya. Untuk sebahagian kelompok muslimin, hal ini langsung dihukum syirik. Namun hukuman mereka itu hanyalah kerana kedekalan pemahamannya terhadap syariat Islam. Ha, poin itu kita jawab. Dalam pernyataan ini, Habib Munzir menyatakan bahawa ada sekelompok muslimin yang menghukumi bahawa hanya sekadar memanggil nama seorang untuk minta pertolongannya secara mutlak adalah syirik. Tanpa membedakan apakah itu istirahat kepada orang yang masih hidup ataupun sudah meninggal dunia. Bahkan Habib Munzir juga menghukum mereka dengan dangkalnya pemahaman terhadap Islam. Okey, sanggahan. Sebagaimana telah lalu penjelasannya, saya lihat ni. Di nama yang baik panjang ni. Bahawa yang dimasukkan dengan istirahasa adalah menyuruh dengan disertai permohonan pertolongan pada seseorang untuk menghilangkan kesulitan yang genting dan mendesak. Ya. Istirahasa ni mendesak. Kalau isti'anah ni minta tahu ni. Ada yang tak terdesak dan minta tahu ni juga umum lah. Istirahasa ni lagi terdesak. Maksud khusus lebih kecil lah. Uh, skop dia. Adapun hanya sekadar memanggil nama tanpa disertai permohonan pertolongan. Maka hal ini tidak dinamakan istirahat Nah. Baik secara bahasa Arab. Apalagi secara syarat. Sebut saja dah. Muhammad saja gapa bukan istirahat dah. Nah. Maka benarlah perkataan Habib Muzi bahawasanya kelompok yang menganggap sekadar memanggil nama adalah syirik merupakan kelompok yang dangkat lima agamanya. Akan tapi. Nah. Apakah ada kelompok yang seperti ini? Kelompok apakah itu? Dalam kita apa perkataan mereka itu dah? Ataukah ini hanyalah khayalan Habib Muzi saja Namun jika dimasuk dengan kelompok tersebut adalah kelompok yang mengharamkan beristirahat memanggil nama ayat mayat, minta tolong hajat apa ni untuk menghilangkan kesulitan. Maka tentu kelompok ini bukanlah kelompok yang dangkal ilmu agamanya sebagaimana vonis atau hukum Habib Muzi kepada mereka. Justru mereka adalah kelompok yang berjuang membela tauhid agar doa seluruhnya hanyalah untuk Allah. Doa-doa ni minta nak Allah sahaja. Maka siapakah yang dangkal ilmu agamanya? Yang tertuduh atau kahim Yang kedua dah. Pernyataan Habib Muzi ketika seorang berkata bahawa orang mati tak boleh memberi manfaat dan orang hidup boleh memberi manfaat, maka ia dirisaukan telah jatuh dalam kekufuran. Kerana menganggap kehidupan adalah sumber manfaat dan kematian adalah mustahilnya manfaat. Padahal manfaat dan mudarat itu dari Allah jua. Ini perkataan Habib Muzi lah. Kata-kata dua. Pernyataan ini menunjukkan bahawa Hamid Muzi memandang bahawa beristirahat minta tolong kepada semati ini kepada mayat yang soleh merupakan sebab yang diperbolehkan dalam mendatangkan kemanfaatan. Dia anggap serupa dengan manfaat zuhir. Manfaat ni yang bercelaru capa dengan Tuhan, eh? dengan jin, dengan malaikat, dengan wali ke apa alam rijal Yang enggak eh? serupa bila manfaat dah dekat hak zahir ni kita tahu lah, oh, kita makan ubat penedun nak demam kita makan nasi so kena dah eh? Ha, ada lah sebab musabak tu. Dah dengan izin Allah belaka tapi nak yang nak tahu, tahu lah sebab musabak. Ini benda ghaib ni tak tukar kah dah. Ha dah. Masalah mereka agak sama. Segahnya semua orang sepakat tentang sebab yang menimbulkan akibat. Tidak ada yang mengingkari bahawa makanan merupakan sebab yang mengakibatkan kenyang. Kerana zahir dah. Orang nampak zahir dah. Doktor merupakan sebab yang mengakibatkan kesembuhan dan seorang muslim meyakini bahawa yang menentukan akibat tersebut adalah Allah pencipta sebab dan akibat juga dah. Hakikatnya Allah belaka je Akan tapi perlu diingat bahawa tidak semua sebab yang menimbulkan akibat maka automatik syariatkan untuk dikerjakan. Nah, kalau betul lah sebab metodnya jin setan iblis pun jin boleh sembuh sungguh penyakit dia. Berdasarkan mujarabat tara-tara dah. Pakai tangkal ni. Ah, oh, teka simbol selipar, simbol capar agak sembuh penyakit dia ha, tangkal tertentu nak kai koka apa sembuh penyakit tidak di uh, benda yang sakit pula penyakit tak nampaklah lah secara zahir macam gaib Maka itu dikatakan uh, syirik dah. Nah, sebagai contoh Allah mengharamkan perkara-perkara yang memiliki kemaslahatan akan tapi kemudaratannya lebih banyak. Nah, seperti arak. Nah, benda ni zahir dia bukan gaib lagi. Zahir ni masalah lah. Nah, tukar ni jin setiap iblis ke apa nak. Ada arak. Arak pun ada manfaat dan ada mudarat. Bukan ada mudarat saja lah. Tapi banyak masalah arak ni banyak dengan, mudarat. Dengan bir dengan arak terkadang menyebabkan tercapai beberapa masalah kebaikan. Akan tapi diharamkan juga oleh Allah lah. Terkadang beberapa makanan yang haram dimakan boleh digunakan untuk menjadi ubat. Akan tapi hukumnya tetap haram juga. Daging babi merupakan sebab yang menimbulkan rasa kenyang. Akan tapi daging babi diharamkan juga. Dukun tak waman merupakan sebab kesembuhan banyak penyakitnya. Bahkan telah banyak terbukti ya, Mujarobat teratera Akan tapi mendatangi dukun Tetap diharangkan oleh syariat Apalagi sampai mempercayai dukun ya, Atau benda roi ke apa ni ya. Boleh menyebutkan Boleh jadi masuk ke dalam agama Nasrani Merupakan sebab mendapatkan banyak hartanya Kita semua tahu bahawa mereka telah diberi kekuasaan oleh Allah Untuk mengatur berapa bahagian dari alam ini ya. Ada mereka yang mengatur awan Ada mereka yang mengatur angin Dan lain-lain Akan tapi Kita tidak boleh berdoa meminta hujan kepada mereka kita semua juga tahu bahawasanya jin juga memiliki kekuatan dan kemampuan. Dan secara logik, logiknya jin yang kuat boleh mengalahkan dan menudukkan jin yang lemah. Akan tetapi kita dilarang untuk meminta bantuan jin yang kuat agar melindungi kita dari jin yang lemah. Tak boleh. Amin tak jin ifrit jin keragam kuat ni. Lawan jin-jin hatu saya tak boleh ha, lemah ni. Allah Ta'ala berfirman. Fa'annahu kan rijalun minal insya'udhu nabi rijalin minal jinn fazaduhum rahakah. Dan bahasanya ada berapa orang laki-laki di antara manusia minta perlindungan kepada berapa laki-laki di antara jin. Maka jin-jin itu menambah bagi mereka dosa dan kesalahan surah jin ayat ini. Ibn Qasir Ash-Shafi'i kata apa? Wa qala tajkhidhu qabri wa sanan, fa innama halaka banu Israel. Liannahum ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Qala Ash-Shafi'i rahimahullah akrahu ayyuzama wa, wa makhluk. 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 وحتى يجعل قبره مسجدا مخافة الفتنة عليه وعلى من وعلى من بعده من الناس. Dan firman Allah Ta'ala dan bahasanya ada beberapa orang lelaki di antara manusia minta pertolongan pada beberapa lelaki di antara jin. Maka jin, jin itu menambah bagi mereka dosa dan kesalahan. Iaitu kami para jin memandang bahawa kami memiliki jasa terhadap manusia. Uh, kerana mereka pernah meminta perlindungan pada kami pada jin Iaitu jika mereka berhenti di sebuah lembah atau sebuah tempat yang terasa asing. Uh, maksudnya surai berasa dah. Uh, berasa aura, dia berasa panah, berasa surai sejuk dah. Menakutkan di padang ataupun yang lain-lainnya. Uh, Orang okay, ni jin saya tak boleh banyak pada dah. Dia pada pasir kita ni. Uh, tempat gua, rumah, pokok buruk gitulah dah. Tapi Sebagaimana kebiasaan orang Arab di zaman jahiliah mereka berlindung kepada penguasa tempat tersebut. ah, uh, minta tolong lalu tu eh, tak tak, tak ayuh, tak lalu eh. Agar mereka tidak diganggu oleh jin sehingga tertimpa sesuatu yang mereka benci. Uh, tak payah dia minta dengan jin eh. Sebagaimana jika salah seorang dari mereka masuk ke musuhnya di bawah perlindungan dan penjagaan seorang pembesar eh. Jadi kalau kita masuk negara lain kita kena ada visa pasport ke apa dah. Ataupun ada jaminan pembesar Maka tak kala para jin melihat bahasanya manusia berlindung kepada mereka kerana ketakutan terhadap mereka. Jadi para jin semakin menambah kepada mereka, manusia dosa iaitu menambah rasa takut kepada mereka. Di bomo semakin takut. Oh, macam orang pakai kayu koka. Dia kata nak elok jin tak boleh dah pakai kayu koka. Tapi masalahnya semakin takut nak. Nak pergi jambel pun takut. Nak pecat semetar pun takut. Dia tak bergantung Allah bergantung nak kayu koka dah. Agar manusia semakin takut pada para jin dan semakin berlindung kepada para jin. Terujuk tafsir Ibn Qasir, juzuk ke-14, muka saat ke-14. Ibn Qasir juga menyebutkan riwayat dari Jalan Ibn Abi Hatim dari Qardam bin Abi al Sa'id al-Sari. Ia berkata. Kita baca arak dia. Tak nampak mana ni. Fala syaka wala raiba anna sababul al azam al-ladhi nasya'a minhu hazal al-tiqad fil-ambad huwa ma zinahu al-syaitan. Al-Nasa min Rafa'i أمير عن الكبر ودع السطور عليهم عليها والتجس وتزينها وتزينها بأبلغ زينة وتحسينها بأكمل تحسين فإن الجاهل إذا وقعت عينه على قبر من القبر قد بني عليه قبة فدخلها على القبور السطور الرائعة والسراج المتلألئة وقد استطعت حوله ستعد له مجامر الطيب فلا شك ولا ريب أنه يمتلئ قلبه تعزيما لذلك القبر يضيق ذهنه أن تصوره أن تصوري أن تصوري أن تصوري ما لهذا الميت من المنزلة ويدخله من الروعة والمهابة ما يزرع في قلبه من العقائد الشيطان التي هي من yang, مكائد الشيطان للمسلمين yang, وسائله yang, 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 قليلا yang, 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 jadi yang, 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 dari yang, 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 Aku bersama ayahku keluar dari kota Madinah kerana ada keperluan dan tak kala itu pertama kali disebut tentang Rasulullah SAW di Mekah. Maka kami pun bermalam di salah, soal, salah seorang pengembala kambing. Nah, tak kala tengah malam datanglah seekor segala dan mengambil seekor anak kambing. Maka sang pengembala kambing pun terjaga dan berkata, Wahai penghuni lembah, kami memerlukan perlindunganmu. kata begitulah. Maka berserulah sang penyeru, seorang penyeru dan kami tidak melihatnya. Seraya berkata, Wahai Sorhan, lepaskanlah anak kami tersebut. Maka datanglah anak kami tersebut segera masuk ke dalam kawanan kami semula. Ia sama sekali tidak terluka apa pun. Ha, macam yang ada sungguh. Haji lah. dia tolong dia dah. Dan Allah menurunkan kepada Rasulullah SAW di Mekah firmannya. Dia bahasanya ada beberapa orang lelaki di antara manusia. Minta penyelenggan pada beberapa lelaki di antara jin. Maka jin, itu menambahkan lagi. Bagi mereka dosa dan kesalahan. Tafsir Ibn Qasir, Jizat ke-14, Muka Surat 149. Tak kala menafsirkan firman Allah Taala." ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعدنا بعد ببعد وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم ده, ingatlah, hari di waktu itu, Allah Lalu berkatalah kakak mereka dari kalangan manusia Ya Tuhan kami sungguhnya sebahagian daripada kami Telah dapat kesenangan dari sebahagian yang lain ya. Dapat manfaat seperti jenis ya. Dan kami telah sampai pada waktu yang telah engkau tentukan bagi kami ya. Allah beriman neraka itulah tempat yang kamu Sedangkan kamu kekal dalamnya Kecuali kalau Allah menghendaki yang lain Sungguhnya Tuhanmu maha bijaksana lagi maha mutahui Salam so na na'am ayat satu belapan Sekudang nama jin kau gapa kau Ya Tuhan dia sungguh ha. Dengan izin Allah lah ابن جريء الطبري بركاته يتلبو من صاحب ذلك القبر ما لا يقدر عليه الا الله سبحانه فيصر على عدد المشركين وقد يحسد له هذا الشرك باول رؤيته لذلك القبر الذي صار على تلك الصفه وعند اول زوره له إذ لا بد أن يخطر يختر... بباله أن هذه العناية البالغة من الأحياء بمثل هذا الميت لا تكون إلا لفائدة يرجونها منه إما دنيوية أو أخروية فيستخصر نفسه بالنسبة إلى ما يراه من أشباه العلماء زائرا لذلك القبر وعاكفا عليه متمسح... متمسحا بأركانه Adakah manusia mendapat kesenangan dengan para jin. Uh, maka sebagaimana yang dikabarkan dari Ibn Jirish Ia berkata dahulu seorang di zaman jaliah Menempati sebuah tempat lembah Kemudian ia berkata aku berlindung pada pembahasan bahagian ini Maka inilah bentuk bersenang-senangnya Manusia dengan para jin Tafsir utah baru juga juga 12 hingga 17 Al-Qurtubi berkata Rapis satu as-salihin Kanat Mubtada'ha Ibadatan qawmun yuhmi hazil asnam Summa apanya. Ah tak nampak ya. Dan dikatakanlah bahasanya seorang tak kala bersafar jika melihat sebuah lembah dan khawatir akan keselamatannya maka dia berkata aku berlindung kepada penguasa lembah inilah jin apa ya. Atu lembah tu dewa ya. jalan kau kat situ. Dari segala yang aku khawatirkan, di antara dalam Al-Quran dan bahasanya ada beberapa orang lelaki di antara manusia meminta perlindungan pada beberapa lelaki di antara jin. Maka jin-jin itu menambahkan bagi mereka dosa dan kesalahan. Maka inilah bentuk bersenang-senangnya manusia dengan jin. Dan dikatakan bahawa bersenang-senang dengan jin dengan manusia iaitu manusia mengakui kebahasanya para jin mampu untuk menolak apa yang mereka khawatirkan. Rujuk tafsir Qutubi, juzuk 9 muka 28. Kesimpulannya kita hanya boleh menjalankan satu sebab. Jika memenuhi dua persyaratan. Sebab-sebab ni ada syarat dia. Pertama sebab tersebut benar-benar menimbulkan akibat secara kasat mata zahir lah seperti ubat sebab sebab kesembuhan. Jadi benda tu zahir. Kalau kau kalau nak nak sembuh ah oh, uh, kita gosok sungguh. Walaupun kita gosok tu setakat tu lah dia boleh seduk bisalah lah. Secara zahir lagi lah. kita tak ada pelik lagi. Ataupun kita berbahaya nak demam ke apa-apa kalau kau kau dalam air Lepas tu macam uh, serak dia tu jadi siang, nyakit demam ke, ke apa. Ha uh, tu masih zahir lagi dah. Ha uh, tak bolehnya tidur takut curi masuk ni masuk dah. Ataupun uh, helak sihir ke apa tak bolehlah. Ha dah uh, you know, jadi benda raib, benda-benda bukan zahir dah. <coughs> Dan ada uh, pertandingan dah berlawan dengan bantuan Allah. Batu jin perai Allah perai Jadi kita takut akad jin tu Lebih kurang dengan martabat ketuhanan ya. ha, uh, Tok wali pun gitu lah Sama martabat Tuhan dengan martabat wali Jadi gitu lah bukan murad bukan tak sibuk ibadah pada Allah tapi tak wali sibuk nak tolong jadi Tuhan itu masalah kan? yang kedua dia sebab tersebut mestilah dibenarkan oleh syariat ada dalil yang bolehkan untuk menempuh sebab tersebut Lantas kita bertanya kepada Habib Muzik, mana dalilnya bahawa meminta kepada penghuni kuburan merupakan sebab diangkatnya bencana dan dipenuhi keperluan. Nah, mana sebab dia? Nah? Adakah dalilnya baik dalil anakli maupun dalil al-aqli Nah? Jika secara dalil akal ternyata memang penghuni kubur boleh menolong, maka kita masih memerlukan dalil yang lain. Menunjukkan bolehnya atau disyariatkannya minta tolong kepada penghuni kubur. Hal dalil akal apa kita kena tengok dalil nasyar sahab Nadin Mas syarat, syaratnya. syaratnya aku hadis dulu. Bahawa boleh cahaya sebab benda raib. Maka apakah ada dalilnya? Apakah ada ayat Quran ataupun hadis Nabi SAW ataukah amal perbuatan para sahabat? Boleh dipastikan tidak akan pernah kita dapatkan dalil yang sahih dan jelas yang menunjukkan bahawa diperbolehkan untuk meminta tolong atau beristirahat. Minta ketika terdesak ni. Kepada mayat yang sudah dikuburkan. Apalagi dalil yang menganjurkannya. tak jumpa lah. Cari dah. Kalau tak ada dalil, maka dalilnya tidak keluar dari beberapa keadaan berikut. Pertama, dalilnya ada dan sahih. Tapi keliru memahaminya dengan betul. Hal ini kerana tidak berdas, berda, bersandarkan dengan pemahaman para sahabat. Rada Allah Anhum Ajma'in. Jika kedua, dananya ada tetapi tidak sahih, maka dalam permasalahan akidah, sebuah perbuatan tercela jika bergantung dengan dalil tidak sahih. Bagaimana boleh jadikan sebuah keyakinan, sebuah perkara yang didasari dengan hadis yang tidak sahih? Dan ini kebanyakan yang terjadi, wallahu alam. Yang ketiga dalil tidak ada. Yang ketiga, pernyataan Habib Muzir bahawa kerana bila seorang mengatakan ada perbezaan dalam kehidupan dan kematian atas manfaat dan mudarat, maka justru dirisaukan ia dalam kemusyrikan nyata. Nah, kalau beza, manfaat mudarat zahir dengan batin eh, zahir dengan baik ni eh. agak berbeza kata syirik nyata dia kerana seluruh manfaat dan mudarat berasal dari Allah Subhanahu taala pernyataan ini menunjukkan bahawa Habib Muzir menghukum kepada orang yang melarang meminta kepada orang mati telah terjerumus dalam musyrik yang nyata terbalik pula dah Segahan ini merupakan pernyataan yang aneh dan uh, nekat lah. Uh, nekat. Nah. A aneh kerana menyamakan antara kehidupan dan kematian. Lah. Dan sekaligus pernyataan yang, nek yang nekat kerana nekat dan memaksa menghukum orang yang membedakan antara hidup dan kematian telah terjerumus dalam syirik. Begitu buat jadi syirik. Orang ini hidup, orang mati kata orang oh, jadi syirik. Bukan hanya kesyirikan, bahkan kesyirikan nyata buat dia katanya. Jika perkara yang demikian, maka terlalu banyaklah orang yang membedakan antara orang yang hidup dengan orang mati. Maka apakah mereka semua terjerumus dalam kesyirikan nyata, terjerumus dalam kekufuran? Sesungguhnya dalil, baik dalil ayat dan hadis juga dalil akal serta sikap salah bertentangan dengan pernyataan Habib Muzi ini. Pertama Allah membedakan antara orang yang hidup masih hidup dengan orang yang sudah mati. Allah Taala firman, Allah sendiri jadi kafir ini nak dalil Quran ayat kata biasa dah. Wa ma yastawi al-'ama wal basir wal zulumat wal nur wal zill wal hurur wa ma yastawi al-ahya wal amwat wal amwat. Tak <tuh>, amin kan? Inna Allah yusmi'u man yasha' wa ma anta musmi'u min fil qubur in anta illa nadhir. Dan tidaklah sama orang yang buta dengan orang yang melihat dan tidak pula sama gelap gelita dengan cahaya dan tidak pula sama yang teduh dengan yang panas. Dan tidak pula sama orang yang hidup dengan orang yang mati dan kesebutlah. Sesungguhnya Allah memberi pendengaran pada siapa yang dikehendakinya. Dan kamu sekali-kali tiada sanggup menjadi ke orang dalam kubur dapat mendengar. Kamu tidak lain hanyalah seorang pemberi peringatan. Surah Fatir, Surah Kesembilah, Ayat ke hingga Dua Tiga. Ibn Kasyir Ash-Shafi'i berkata, Yaqulu Taala, Kamal istawi hazil asya al muta al mukhtalifah kal amal wal basur la-istawiyan Bal bayna huma farqun. apa ni? كثير. وكما لا تستوي الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور كذلك لا تستوي الاحياء ولا الاموات وهذا مثل ضربة الله للوليد وهم الاحياء الكافرين وهم ال كقوله او من كان ميتا فاحيانا وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخرج منها قالت على مثلا الفريق ان كان العمى والاصم والبصير والسمع هل يستويان مثلا فالمؤمن سميع بصير في نور يمشي على صراط اه هيك اتفقنا الله berkata sebagaimana tidaklah sama antara perkara-perkara berbeza ini seperti orang buta dan orang yang melihat keduanya tidaklah sama bahkan antara keduanya terdapat perbezaannya sangat banyaklah orang buta dengan celaklah Warna apa? Dan sebagaimana tidak sama pula antara gelap dan cahaya, antara teduh dengan panas. Maka demikian pun tidaklah sama antara orang yang hidup dengan orang mayat-mayat. Tak sama dah. Inilah perumpamaan yang dibuat oleh Allah sendiri bagi kaum mukminin seperti orang yang hidup. Dan perumpamaan orang kafir seperti mayat-mayat. Sebagaimana firman Allah Ta'ala. Aman kan mayat itu fahina wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kama maslahu fin zulumati laysa bi kharij minha apakah orang yang sudah mati kemudian dia kami hidupkan dan akan berikan kepadanya cahaya yang terang Ya, dengan cahaya itu dia dapat berjalan di tengah-tengah masyarakat tengah-tengah masyarakat manusia serupa dengan orang keadaannya berada dalam gelap gelita yang sekali-kali tidak dapat keluar daripadanya surah ayat 12 Tahlul berfirman masalul fari yaqina wal asam wal wasir wal samiu ah, hal yastaway hal nistawayani Perbandingan kedua golongan orang kafir dan orang mukmin seperti orang buta dan tuli. Dengan orang yang dapat melihat dan dapat mendengar, adakah kedua golongan itu sama keadaan dan sifatnya? Surah Ayat 4, Tawsiq Quran Azim, ke sebelah muka set ke lah. Orang yang menyamakan antara orang yang mati dan orang hidup sama dengan orang yang menyamakan antara orang yang melihat dan mendengar dengan orang buta dan tuli. Ha, logik. Yang kedua. Seorang jika telah menjadi mayat, maka telah berubah banyak hukum-hukum yang berlaku padanya tak kala masih hidupnya. Di antaranya hartanya jadi milik ahli warisnya, isterinya boleh dinikahi oleh orang lain, sama ayat tidak lagi wajib untuk menafkahi anak-anaknya. Demikian juga amalan ibadahnya terputus kecuali dari tiga perkara sebagaimana disebutkan dalam hadis yang sahih dan lain-lain. Inilah yang berlaku pada seluruh mayat termasuk mayat para wali dan solehin pun juga dah. Akan tetapi berbeza dengan Nabi SAW. Maka isteri-isteri beliau tidak boleh dinikahi. Setelah wafat beliau kerana isteri-isteri beliau adalah Ummahatul Mu'minin. Ummahatul mak orang lah orang beriman dan juga isteri-isteri beliau di dunia akan menjadi isteri-isteri beliau di syurga kelak demikian halnya pula dengan harta warisan yang ditinggalkan oleh nabi maka tidak diwariskan pada ahli waris beliau akan tetapi menjadi sedekah sebagaimana jelaskan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam ketiga tentunya semua orang berakal mengetahui perbezaan antara orang yang masih hidup dengan orang yang sudah mati dari sisi memberi manfaat dan mudarat kerana perbezaan antara orang yang hidup dan orang mati sangat jelas seperti matahari di siang yang bolong. Ini terang lah. Mayat yang telah mati tidak boleh berbuat apa-apa. Tidak boleh memberi manfaat apalagi memberi mudarat. Jangan kau untuk menyembuhkan penyakit orang lain untuk dibawa ke kuburannya saja, Ia mesti diangkat oleh orang lain. Ia tak boleh masuk kubur sendiri dah. Dan sebelumnya mesti dimandikan, dikafalkan serta disalatkan oleh orang lain. Bukan dia mandi sendiri. Dia kafe sendiri lah. Ia tidak boleh berbuat apa-apa pun. Dia keempat. Para sahabat betapa sering mendatangi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di masa kehidupan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka meminta kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam agar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan mendoakan mereka dan agar Nabi beristighfar bagi mereka. Jika mereka menghadapi keadaan yang sangat genting, maka mereka minta pertolongan Nabi dan beristighfar kepada Nabi. Kerana Nabi adalah orang yang paling sayang dan rahmat kepada umatnya masa hidupnya. setelah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam wafat, kenapa semua hal ini berhenti mereka lakukannya? Ha, tak ada sahabat Kau apa ke Jepun dengan kubur Nabi dah. Mereka tidak lagi mendatangi kuburan Nabi untuk meminta doa Nabi. Untuk mohon agar Nabi beristighfar bagi mereka. Tidak lagi beristighosah kepada Nabi. Kenapa semua ini berhenti tak kala Nabi wafat? apakah sebabnya kerana mereka meyakini bahawa kedudukan Nabi setelah wafat menjadi berkurang? Apakah mereka meyakini bahawa rasa rahmat dan kasih sayang Nabi kepada mereka hilang? Jawapannya tentu tidak. Akan tetapi mereka meninggalkan semua itu kerana mereka sangat faham sahabat-sahabat ini sangat faham bahawasanya hal ini bertentang, bertentangan dengan tauhid yang telah diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam semoga Allah merendai para sahabat kelima Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mengajarkan kepada Umar untuk meminta wasan qarni dari kalangan tabiin untuk beristighfar buat Umar ada ha, kerana ni Umar al-Khattab setelah wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau tidak pergi ke kuburan Nabi untuk meminta Nabi mendoakan beliau akan tapi malah mencari-cari Uwais Al-Qurani untuk meminta untuk minta didoakan ya eh. minta Uwais Qurani doa ke Umar ya. Eh. Kenapa boleh demikian kerana Umar tahu perbezaan yang jelas antara orang yang sudah meninggal dengan orang yang masih hidup. Keenam tak kala terjadi musim kemarau di zaman Umar maka Umar pun meminta Abbas untuk berdoa agar Allah menurunkan hujan. Padahal kita tahu bahasanya kedudukan Nabi SAW setelah wafat tetap tinggi di sisi Allah. Dan tidak boleh dibandingkan dengan kedudukan Abbas. Dekat aku pun Nabi dengan masjid. Itu Madinah. ni. Eh? Akan tapi kenapa Umar tidak berdoa dan istighfar di kuburan Nabi atau minta supaya Nabi doa dia? Tak ada deh. Malam minta doa kepada Abbas bin Abdul Talib yang masih hidup. Jawapannya kerana Umar tahu perbezaan antara orang yang sudah meninggal dengan orang yang masih hidup. Ketujuh. Setelah wafatnya Rasul Nabi SAW, terkadang timbul perselisihan di antara para sahabat. Bahkan terkadang perselisihan tersebut sangatlah sengit. Akan tapi tidak seorang pun dari sahabat kemudian datang ke kuburan Nabi Lantas menjelaskan permasalahannya kepada Nabi agar Nabi SAW memberikan solusi dalam permasalahan tersebut atau pertikaian yang sedang mereka hadapi. Kelapan, setelah wafatnya Nabi SAW, para sahabat menghadapi, menghadapi banyak permasalahan-permasalahan yang baru yang di mana mereka sangat memerlukan bimbingan Nabi SAW. Akan tetapi tidak seorang pun dari para sahabat kemudian mendatangi kuburan Nabi SAW untuk meminta bimbingan dan fatwa Nabi SAW dalam menghadapi permasalahan-permasalahan tersebut. Kesembilan. Abi Ali bin Al Husain, yang cucu Ali bin Abi Talib radhiallahu telah menegur seorang yang sengaja untuk berdoa kepada Allah di kuburan Habibuna Rasulullah SAW. Cucu Nabi, Nabi ya, cucu Ali, cici Nabi lah. Ibn Abi Shaybah berkata dalam Musnad An Ali yang Ali bin Al Husain radhiallahu anhu raa rujulan yaiti furjatan kahat anda kubur Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, fayadahulu, فيدخل فيها فيدعوه فنهاه وقال الا احدثكم حديثا سمعته من ابي ان جدي يعني علي بن ابي طالب رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تدخلوا قبري عِدًا ولا تجعلوا بيوتكم كبرا وسلموا على علي فان تسليمكم يبلغني اينما كنتم علي بن الحسين Ali bin Hussein anhu melihat seorang yang mendatangi sebuah celah yang ada di kuburan Nabi s.a.w. Masa tu ada celah boleh masuk kubur dalam rumah. Maka orang itu pun masuk ke dalam celah tersebut dan berdoa. Bukan kubur, dah luar lagi celahnya. Maka Ali bin Hussein pun melarang orang ini dan berkata, Maukah aku khabarkan padamu? Sebuah hadis yang aku dengar dari ayahku, yang Al-Hussein. Dari datukku, yang Abu, Abu Ali bin Abi Talib. Rada'u dari Rasulullah s.a.w. Dia dah. Maka berkata, Janganlah kalian menjadikan kuburanku sebagai eh, tempat beraya ya kuburnya. Dan janganlah kalian menjadikan jadikan rumah-rumah kalian sebagai kuburan. Dan hendaklah kalian memberi salam kepadaku. Selawat Nabi lah. Kerana sungguhnya salam kalian akan sampai kepadaku di mana pun kalian berada. Hadirat Ibn Abi Syahibah dan Mus'alafnya. Nombor 75. Nombor 7625. Di sini dikatakan oleh As-Sakhawi dan Al-Qalbaliq. Al-Masjid satu hadis Hasan Muhammad Awan Mah dan tahqiq musnad Ibn Abi Syaibah juz 5, pasal 78 secara umum hadisnya kuat sahih li ghairihi Inilah Rasulullah salah apa nasihat seorang habib sejati yang paling faham cucu Nabi cicit Nabi lah tentang perkataan Habibuna Rasulullah SAW. Jika berdoa kepada Allah sahaja di kuburan Nabi SAW tidak dianjurkan, maka terlebih lebih, lagilah lagi lah minta pertolongan kepada Nabi SAW. Ya, doa kepada Allah, tapi tepi kubur tak boleh Maukah Habib Muzi menerima nasihat yang disampaikan oleh para Habib ini? Nah. Kat mana kita nak habis ni? Oi lambat lagi kau. Ah pada lelas kat ni. Kau sekat sebelah kita nak. ya dekat nilah 10 kita sama lepas ni wallahu a'lam subhanakallahumma wa bihamdika subhanakum takuna illa anta astaghfiruka assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh